Okey, kita jumpa lagi untuk Production Planning and Control Chapter 6. Okey, sekarang kita dalam part 2 untuk discuss 6.3 dan juga 6.4. Okey, 6.3 Assignment Method. Kalau kita tengok tadi untuk Objective of Scheduling, kita ada Allocation dan juga Prioritization. Jadi allocation ni, assignment method ni adalah salah satu method untuk kita buat allocation of demand. Okay. Jadi sebelum kita buat, kita tengok assignment method ni, kita tengok dulu satu term dipanggil loading. Okay. Loading ni adalah assigning of jobs to work processing center. Okay. Loading ni boleh dibagi pada dua. Yang pertama is oriented to capacity. Yang kedua is related to assigning specific jobs to work center. Okay. Kalau in terms of capacity, dipanggil metodnya adalah input output control. Kalau related kepada assigning specific job to work center, kita gunakan Gantt chart ataupun assignment method. Jadi assignment method inilah yang akan kita tengok secara detail dalam bab ni. Sebelum tu, input output control ni adalah teknik yang kita tengok operation tu dari segi workflow dia, and then kita manage lah dari segi facility workflows. Dan dalam case ni selalunya akan ada overload underload, jadi kena make sure minimize lah overload dengan underload ni. Okay, overload ni terlebih load. Okay, certain machine tu dia overload, dia terlebih daripada capacity dia. Kalau underload ni kurang daripada capacity dia. Okay, Gantt chart, visual aids that are useful in loading and scheduling. Okay, biasalah kita dah selalu guna Gantt chart. Maksudnya kita nak assign, kita nak buat schedule, nak buat assignment kepada certain job, kita gunakan Gantt chart. Jadi bila Gantt chart ni di visual, kita boleh visualize dalam bentuk satu chart. Kita boleh tengok ke mana perjalanan dia, ke mana kesinambungan setiap aktiviti ataupun proses tu. Okay, now to assignment method is assigning jobs to resources. Okay, resources ni boleh jadi macam-macam lah. Okay, sama ada assign job kepada machine, assign people kepada project, assign salesperson kepada territory dan sebagainya. Dan syarat untuk assignment method ni adalah dia one to one. Okay, nanti kita tengok, kalau kita tengok contoh nanti kita understand lah kenapa dia one to one. Dan objektif assignment method ni adalah untuk minimize cost ataupun minimize time. Okay, jadi assignment method kita gunakan table of cost ataupun table of time adjusted to find the lowest possible cost or time associated with the assignment. Okay, yang ni kita akan gunakan table of cost ataupun table of time lah, bergantung kepada item apa yang kita nak assign. Okay, jadi kita akan adjust table of cost ni untuk dapatkan the lowest possible cost ataupun time untuk kita buat assignment. Okay, jadi stepnya macam ni. Kalau kita tengok dia sangat panjang, tapi kita akan go through melalui contoh, jadi kita akan senang faham lah. Okay. Untuk assignment method, contohnya macam ni lah. Okay, kalau kata satu kilang printing, dia ada printer A, B dan C. Dan juga dia ada job R34, S66 dengan T50. Dan daripada kita panggil master file tadi tu, yang database tu, kita dah ada record. Okay, record untuk cost untuk setiap printer. Okay, ini database ni mungkin daripada previous order lah. Kita dah ada order sebelum ni, mestilah ada data dia kan. Jadi bila dah ada data, kita kumpulkan, kita buat, ini dipanggil table of cost. So dalam table of cost, untuk setiap printer ni dah ada berapa cost dia. Contohnya untuk printer A nak jalankan job R34, cost dia RM11. Untuk printer B RM14, untuk printer C RM6 dan seterusnya. Okay, so kita akan manipulate table of cost ni based on step-step dalam assignment method untuk dapatkan the lowest possible cost. Okay. Jadi kita akan tengok contoh lah nanti untuk
untuk assignment method. Okay, next 6.4 adalah priority rules untuk job. Jadi prioritize ni adalah kita buat dalam kita buat sequencing ataupun dipanggil dispatching. Okay, sequencing adalah specifies the order in which job should be done at each center. Okay, kita buat susunan mengikut ke priority dia. Okay, priority rules adalah provide guidelines for the sequence in which jobs should be worked, generally applied to process focused facilities such as clinic, print shop and job shop. Okay, so kita buat guideline dia, kita nak sequence untuk completekan job tu lah. Jadi undang-undang dalam priority dalam sequencing ni adalah untuk minimize completion time dan juga maximize capacity utilization. Okay, so sebelum kita tengok rules untuk dispatching ataupun sequencing ni, sekarang kita tengok ada satu gambar dekat klinik. Dia ada macam-macam patient yang menunggu. Okay. Jadi dalam kes ni, kalau kita kata yang tadi ni, kalau itu klinik yang biasa ni, kita panggil dia sebagai forward scheduling, betul tak? Okay, yang mana datang, dia akan treat dululah. Doktor akan panggil ikut yang mana yang datang dulu. Okay, tapi ada certain rules yang boleh apply, dipanggil priority rules untuk certain condition. Okay, yang tu kita akan tengok. Okay, dalam priority rules ni ada empat rules yang kita akan belajar. Okay, yang pertama first come first serve, yang kedua shortest processing time, yang ketiga longest processing time, yang keempat earliest due date. Okay, first come first serve, the first job to arrive at a work center is processed first. Okay, yang mana yang job yang datang dulu akan proses dulu. Shortest processing time, yang mana disusun ikut processing time dia, yang mana yang job yang sekejap dulu dia akan buat dulu. Yang ketiga earliest due date, the job with the earliest due date is selected first. Yang dia akan tengok due date yang mana dulu yang customer nak dulu, yang mana yang paling awal dia akan buat dulu. Dan longest processing time, the longer bigger jobs are often very important and are selected first. Okay, ada 4 rules ni bergantung kepada condition lah. Jadi kalau kita tengok contoh dalam klinik tadi, okay, first come first serve, biasalah orang yang datang dulu dia akan ikut nombor giliran. Tapi kalau kita kata longest processing time, okay, longest processing time contohnya orang yang datang tu satu ni nak cek demam je, satu ni nak buat operation, minor operation. Jadi kalau ikutkan time ni, minor operation telah dia akan buat dulu, kemudian baru diikuti dengan yang cek demam. Okay, contoh. Okay, jadi next, dalam priority rules ni tadi kita kata tujuannya kita nak minimize the completion time dan juga maximize capacity utilization. Okay, in terms of calculation, kita akan buat kiraan berkenaan dengan completion time, average completion time, utilization, average number of job dan juga average job lateness. Okay, 4 benda ni yang akan menentukan effectiveness of the rules yang kita pilih lah. Okay, priority rules yang mana. Jadi 4 item ni, kriteria ni kita nak buat based on the calculation lah. Based on calculation kita boleh buat selection sama ada kita nak guna ataupun kita nak pilih rules yang mana. Jadi kita nak minimize rules tu adalah yang paling baik antara yang kita buat option. Okay, yang mana dia punya completion time dia minimum, utilization dia maximum, number of job dia minimum dan juga job lateness dia adalah minimum. Okay, jadi untuk lagi faham lagi kita akan tengok contoh juga yang ni, macam mana kita nak buat calculation untuk priority rules for dispatching job. Okay, next kita akan sambung untuk part yang seterusnya. Terima kasih.